Tu pun. Supaya dia main. Dia gigit tak? Pada mata dua. Perang dah. Perang dah. Dia ada seling. Cakap tu. Cakap kan? Oh, sebab kita gigit ketumbik lep. Ada tak? Hilang lah. Dia naik kat atas handphone. Spider-Man. Spider. Ada berapa mata kau tengok? Mata dia berapa? Ni tu. Lepi lah. Mata dia ada. Kau salam.